Okey, Gwanda Demo. Kita ada, kita mari pula ke Barbecue Lamb KL Kemensah hari ni. Sebab hari ni kita bawa ada 20 orang daripada Society Golden Keys ataupun dipanggil Le Clef d'Or Malaysia. Ahli-ahli dia sekali untuk makan sini lah. Okey, tapi kita ada siapa sini? Kita ada Mam lagi. Oh. Tanya kita, biar regu kita. Mari pasak-pasak belakang, nak rasa, nak celuk air, nak ngelel air, nak ikat-ikat boleh mari. Jadi kita lihat ke mensa. Kuang ling, taja. Sawadika. Malai. Okey. Dia main dah lama. Dia ada experience banyak. Dia ada satu unit. Satu unit yang khas untuk, let's say, if the guest wants anything. Akak bersama dengan ialah gugu daripada Golden Keys Malaysia. Okay. Ada seorang ni Golden Keys, nama dia Felix. Felix from Germany. Felix, how do you think about this place? It's nice. It's really down to earth. I mean, it's, I think, a one-time experience to have dinner or lunch on the river. Very nice nature. Okay, you nak dengar masalah kecek Kelantan ke? Kecek Melayu, nak dengar? Boleh je, boleh cakap. Boleh, terima kasih. Okay, peace. Di BBQ Lamb KL Kemensah. Tengok tu, tengok lapar tu, muka lapar. Syakir, ada gapo dalam ni Syakir? Ada kambing, itik, daging ayam. Oh, ayam sedap tu. Oh, sedap boh. Makan boh. Tengok, cuba sedap tak? Oh, sedapnya tengok muka dia. Juicy. Oh, juicy. Okay. So, siapa nak makan kat sini boleh. Di barbecue mana ni? Barbecue Lamb KL Kemensah. Tengok tu. Oh, semua enjoying. Thank you. Semua enjoying. Boleh duduk sekali. Ni apa? Bukan patah, sorry. Sungai, dalam sungai. Tengok tu.